Anda nak belajar cara-cara buat pola kebaya kuarter baru, jangan lupa save video ni. Tonton daripada awal hingga akhir. Okey, mula-mula kita buat pola bahagian belakang terlebih dahulu. Okey, buat garisan dasar. Garis pinggang, garis pinggul, garis dada, garis bahu, labu baju. Labu baju ni terpulang kepada anda. Sama ada anda nak buat pendek ataupun labu. Cuma bezanya ukur daripada ukuran labu asal. Lepas tu bahagian belakang ni kita naikkan 4 inci. Sebab dekat bahagian depan kita nak buat runcing. Kalau tak nak buat runcing boleh, tak ada masalah. Lepas tu turunkan 1.5 untuk buat bentukan curve bawah baju bahagian belakang. Lubang leher belakang tu kita turunkan 1.5 inci je. Lepas tu turun bahu, bentukkan lubang ketiak. Bentukkan bahagian belakang ni kita buat lipatan tau. So maksudnya kita akan jadi ambil satu keping bahagian belakang, sebab bahagian depan kita ada belahan belahan cangkuk tu kan, dekat lidah dia tu kan, macam ala-ala korset tu. Okey, lepas tu buat garisan dasar pada bahagian hadapan. Cuma bahagian hadapan ni kita turunkan 1 inci pada bahagian labuh turun pinggang, turun pinggul dan labuh baju, sebab dia ada princess landed. Lepas tu masukkan 3 inci untuk bahagian klepek dia tu kan. Lepas tu okey, bentukkan baju ni. Okey, lepas tu bentukkan bahu. Okey, lubang leher belakang tu 3 inci juga, naikkan. Nak ukuran tinggi tu kena sama dengan lubang leher belakang tau, yang saya doublekan hitam tu mesti kena sama. Lepas tu bentukkan lubang ketiak. Okey, lepas tu bentukkan dad. Seperti biasa, princess line dad ni kita akan tutup, kita akan pindahkan ke princess line dad tu. Nanti kita akan jahit, dia akan cantik lah. Yang ni maksud saya tadi turunkan 4 inci tu. Lepas tu yang saya lorik-lorik tu dekat bahagian itu untuk bahagian dia punya klepek dia pula nanti 3 inci. Okey, lepas tu gunting pola, pola bahagian hadapan, pola bahagian belakang. Seperti biasalah. Okey, yang ni seperti biasa kita gunting princess line dad. Kita tutup designer dad. Kita bentukkan sisi baju. Lepas tu kita close dad tu. Lepas tu kita macam biasa lekatkan kertas si pola-pola sebelum ni saya pernah tunjuk. Pindahkan dad, sebab nanti kita akan jahit princess line dad ni terus ke dad. Dia akan cantik dan terletak elok lah. Okay, lepas tu ni make sure kena sama tau. Lepas dah bertemu, korang suri. Lepas tu korang buat tanda dan korang gunting lah. Sebab saya suka tanpa siasat, sebab senang nak pindah tanda atas kain. Sebelum kita nak jahit, senang lah. Okey, lepas tu, and then yang 3 inci tu kita lipat ke dalam. Okey, lepas tu kita buat garisan putus-putus 1.5. Sebab 1.5 ni yang kita nak jadikan dia punya lebar klepet. Bila jadi tu dia akan jadi sama besar lah 1.5. Okey, and then lepas tu 1.5 tu korang lipat. Dia akan jadi macam ni, ngam-ngam cantik je, elok terletak je macam tu. Okey, lepas tu okey, yang ni nanti dia macam biasalah, cantum bahagian bahu, depan belakang. Yang tu nanti dia jadi princess landed, dia akan samalah labu baju dia tu. Okey, lepas tu nanti tu akan jadi dia punya collar dia tu. Lepas tu kalau nak cantik lagi dekat bahagian tu, kita buat lipatan. Kalau tak cukup kain, sambunglah. Kalau nak lebih cantik, lipatan. Okey, lepas tu lepas tu masa potong kain tu, nanti korang kena ambil lah sekali dengan 3 inci tu, jangan korang lipat pula. Okey, nanti dia akan jadi macam tu. Okey, kedudukan dia punya lidah dia ataupun ala-ala korset dia tu, okey, turunkan 6 inci ataupun 7 inci, jangan terlampau bawah sebab nanti dia seksi. Okey, lepas tu sampai dekat garisan pinggul. Kenapa sampai garisan pinggul? Sebab bila kita duduk, kita tak akan nampak pusat, dia akan nampak sopan lah, dia akan nampak cantik. Okey, lepas tu bentukkan dia punya lidah dia ataupun dia punya lidah lah, ala-ala korset ni kan. Okey, lebar dia, panjang dia, ukur panjang tadi yang kita dah ukur. Lepas tu lebar dia 5 inci dah termasuk dengan selisih dia. Sebab apa 5 inci? Yang bahagian tengah dia tu nanti akan jadi siap dia 3 inci. Yang 1 inci kiri tu kita akan jahit cantum dekat baju. Yang 1 inci kanan tu kita akan jahit dia punya butang katup. Tips dia untuk baju ni tak supaya tak terbuka dan tak terdedah semasa pakai, bahagian atas dengan bawah tu jangan lupa untuk jahit cangkuk dan mata. So bila kalau budak tarik, so baju ni masih ada safety. So dia akan jadi macam tu lah, cantum depan belakang. So dekat tengah tu dia akan jadi lidah. Okey, semoga membantu. So dekat sini saya akan tunjukkan ni contoh-contoh kebaya kita boleh buat daripada kain cotton, kain bunga, kain lace pun boleh. Untuk majlis-majlis perkahwinan macam ni cantik lah kalau nak buat kebaya kuarter baru ni. Kain cotton pun cantik nak pakai hari raya, kain fitri. Yang ni bahagian tengah dia dah letak butang bungkus pun cantik. Nak buat, nak kombinasikan dengan kain batik pun cantik. Okay, kalau korang rasa tips dan ilmu ni bermanfaat, jangan lupa like, komen dan share dan save. Dan korang boleh komen kat bawah korang nak belajar apa lagi. So kalau ada masa, saya akan buatkan video untuk korang.